Rasanya taubat Semua rasa bersatu Mihrabku Ketatanku Mihrabku Perjalananku Kiblat hatiku Hanya untukmu Jangan gelincir di nafsu bersatu Mihrabku, getatanku Mihrabku, perjalananku Kiblat hatiku, hanya untukmu Jangan gelincir di nafsu luar biasa di sudut sunyi ini mihrabku menuju mihran di sini ku sedar diriku ku kenal tuhan yang satu pahitnya dosa Nisnya taubat Semua rasa bersatu Merahku Betatanku Merahku Perjalananku Kiblat hatiku Hanya untukmu Jangan gelincir di nafsu السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من لساني يفقهوا قولي Rabbi yasir wa la tu'asir wa tammim bil khair amma khabar semua anak-anak, adik-adik, kakak-kakak, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah ya yang budiman, yang subhanallah mudah-mudahan pertemuan kita pada petang ini, pertemuan kita pada hari ini diiktibarkan sebagai duduknya kita dalam raudhah min riyadil jannah. Ha, ya. Kat depan ustazah ni ada dua orang je murid. Uh, yang yang nampak lah yang batin yang tak nampak tu insyaallah mudah-mudahan uh, ramai yang mendapat yang mendapat manfaat insyaallah daripada program ini. Uh, jadi memang kalau mengajar tak nampak murid ni rasa lain sikit kan uh, tak nampak de, uh, orang kat depan tu rasa lain sikit tapi tak apa alhamdulillah ada dua orang wakil uh, iaitu yang pertama uh, murid dulu kini dan selamanya ataupun ketuk guru dah dalam bidang IT dia tok guru ustazah lah ya iaitu daripada Fatih Team terima kasih Anwar dan juga uh, salah seorang lagi murid ustazah adalah anak ustazah sendiri yang insyaallah akan mencatat soalan-soalan yang tuan-puan kemukakan dalam bab ini. Uh, ah yeah. ya uh, akan catat soalan-soalan jadi tuan-puan boleh respon, boleh tulis. Boleh Boleh. Boleh respon, boleh tulis ya. Yeah supaya uh, anak ustazah uh, dapat mencatatnya kalau pun ustazah tak jawab pada siri yang pertama ni insyaallah ustazah akan jawab pada siri-siri yang akan datang insyaallah ya memang uh, ustazah berharap sangat Allah mudahkan untuk ustazah uh, huraikan uh, sebenarnya bukan ilmu ustazah pun tuan-puan sekalian ustazah pun nakal belajar ya belajar kemudian kita nakalkan pandangan-pandangan ulama ulama-ulama yang rujuk kepada apa kepada al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuba ustazah fahami dan kemudian ustazah mudah carakan ustazah nak hurai kepada kita semua supaya kita semua faham ya dalam bab-bab yang berkait dengan fik wanita ini ha, ini bukan benda kecil tuan-puan sekalian dan ini bukan benda yang ini ha, dalam Instagram IG Apa khabar semua? Ya? Ini bukan uh, bukan hanya orang perempuan saja yang kena dengar. Ya, tapi ini juga adalah tanggungjawab seorang laki-laki yang satu hari nanti mungkin bergelar suami, satu hari nanti mungkin bergelar bergelar apa Anwar? Bergelar ayah, Ya, dia ada isteri, dia ada anak-anak perempuan. Wajib ke atasnya untuk mengajar isteri dan anak-anak perempuannya tentang haid, tentang nifas, tentang istihadah ataupun perkara-perkara hukum hakam yang berkait dengan sahnya kefarduan. Ya, sempurnanya perkara fardu. Kalau sekiranya suami tersebut ataupun ayah tersebut tidak mampu untuk mengajar kepada isteri dan anak-anak perempuannya maka dia mesti memberikan ya ruang memberikan satu kesempatan memudah carakan untuk isteri dan anak perempuannya menerima ilmu mencari ilmu memahami ilmu tersebut daripada orang lain sama ada orang itu dibawa datang ya mendekati datang mengajar anak isterinya di rumah ataupun dibenarkan anak isteri tersebut untuk keluar mencari ilmu kerana tidak mampunya seorang suami dan ayah tadi daripada mengajar perkara-perkara yang berkait dengan dengan fik wanita tadi. Ha, jadi ini bukan benda main-main ya. Dan lagi satu kita intro dulu boleh ya. Ha. Dan lagi satu bab haid nifas istihadhah ni ya Allah ya Tuhan. Ya ustazah rasa ustazah sendiri pun tak berapa kali ulang ulang baca ulang belajar. Ah ha, bila dah ulang baca ulang belajar ulang juga mengajar pada pada uh, muslimah ya ataupun kepada uh, masyarakat ya. Tapi berulang-ulang juga pertanyaan dan persoalan yang tak kunjung selesai. Uh, jadi kalau tengok dalam handphone ustazah ya, dalam email bahkan dalam email juga terlampau banyak soalan tentang haid, tentang nifas, tentang istihadah, tentang darah wiladah lah macam-macam lah berkait tentang wanita. Jadi ustazah kira tak apa kita buat satu kuliah khas yang bersiri insya Allah ustazah letakkan dalam uh, dalam apa nah TV online channel apa benda? Dalam uh, YouTube Ustazah uh, Ustazah Hafizah Musa TV Online Nanti insyaAllah Jadi reference, jadi rujukan Kalau ada soalan uh, Subscribe dulu, nanti tengok kat dalam tu Senang, uh, bukan tak boleh tanya Ustazah dah, tapi Ustazah pun tak adalah Kesempatan yang terlampau banyak ya Untuk untuk uh, menjawab soalan-soalan yang berkait tentang fake wanita Jadi Ustazah memudahkan begitu sahabat sekalian Subscribe saja. Ya YouTube uh, TV online Ustazah Nur Hafizah Musa InsyaAllah kita compilekan dalam tu Yang tajuk-tajuk uh, yang berkait tentang fake wanita InsyaAllah Baik sahabat-sahabat Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian uh, Tak dengar eh Yang okay, yang Instagram ni. Oh, Instagram tak dengar sangat eh? Ya? Hmm. hmm. Okay, lah, saya cuba cakap kuat-kuat ya untuk Instagram ni. Kau okay, yang ni kuat sangat ya, Anwar? Itu okay. jangan <laughs> sentuh. Okay, okay, lah. Boleh. Hmm. Okey. Standby semua. Eh uh, ni sambil-sambil uh, dengar ni sambil makan goreng pisang ke apa. <laughs> ya ustazah harap ada kertas, ada buku, ada pen, kita buat catatan sikit ya insya-Allah biar kita dapat faham. Masuk ustazah begini, benda ni memang kena selalu diperingatkan kita uh, ulang kaji semula bagi yang dah tahu, bagi yang belum jelas, belum belajar dan sebagainya. Ini macam satu pelajaran yang uh, kita nak mulakan daripada awal. Okey tak? Okey tak apa Boleh ya. Okey baik. Kita tengok yang pertama sekali adalah tentang darah haid. Ya. Jadi yang keluar daripada uh, seorang wanita, maksud ustazah daripada faraj seorang wanita, ya. Dia boleh keluar beberapa bentuk uh, darah jenis-jenis darah iaitu darah haid, darah nifas, darah istihadah, darah wiladah dan juga ada juga kita akan jumpa nanti namanya darah fasad ya dam fasad. Ha, jadi ini jenis-jenis darah yang keluar daripada daripada uh, faraj wanita. Okey jelas? Baik. Kita nak tengok satu persatu. Kita akan lihat untuk sesi ini tentang darah haid dulu. Jangan pula uh, ada ibu-ibu di luar sana yang dah menopause tinggalkan kuliah ni sebab apa? Hmm ustazah saya dah putus head dah. Ah ha, tak payah dengarlah kan ya. Bukan macam tu kak ya, bukan macam tu sahabat-sahabat semua. Kalau pun kita dah putus head dah menopause tapi mendengar semula kuliah yang seperti ini akan menjadi refleksi ataupun muhasabah untuk kita melihat bagaimana uh, penghayatan kita, sikap kita dan amalan kita, cakna kita masa dulu, zaman-zaman ya puan-puan uh, masih lagi di uh, didatangi haid. Uh, sebab ada hukum hakam yang berkait dengan solat. Solat semasa makna awal bila dah habis haid tu kita nak solat semula kan ada beberapa hukum hakam yang kena diambil tahu takut kat situ kita ada terlepas pandang beberapa perkara maka itu akan mengakibatkan implikasi dia apa ada tindakan yang harus kita buat sekarang Ha, nanti insyaallah kita akan bincang. Kita tengok dulu, sahabat-sahabat sekalian, darah haid. Darah haid ke apa dia? Darah haid adalah darah yang keluar ketika mana seseorang berada dalam keadaan sehat. Ya, darah yang keluar daripada rahim wanita ketika mana seseorang itu berada dalam keadaan sehat. Ha, ya, kondisinya kondisi yang sehat. Jadi itu adalah satu yang kadang-kadang dipanggil juga dam tabi'i Maknanya apa? Darah Darah yang semula jadilah normal bagi seorang wanita ya eh, keluar darah tersebut. tak ada tak ada masuk hospital. Kenapa masuk hospital kak? Sebab keluar haid. Tak ada kan? Sebab nak bagi tahu apa? Normal je keluar haid ni, sehat je keluar darah haid ni. Aa, jadi darah yang keluar daripada seseorang Okey kita tengok ya, eh, darah yang keluar daripada seseorang dalam kondisi aa, daripada rahim daripada rahim dalam kondisi dia sehat. Itu darah haid. Adapun darah nifas darah yang keluar selepas bersalin. Dan darah istihadah, darah yang keluar bukan pada masa haid dan bukan juga pada masa nifas maka ia dikira sebagai darah istihadah ataupun dalam bahasa Melayu yang kita selalu sebut adalah darah penyakit. Okey. Apa maksud dam fasad? Apa makna darah? Ya darah kita panggil apa ni? Dam fasad darah fasad contoh saya bagi contoh erm uh, sekiranya seseorang itu seorang perempuan ya seorang gadis itu ataupun seorang perempuan keluar darah daripada farajnya sebelum dia berusia 9 tahun nah, dia belum usia 9 tahun dia baru usia 8 tahun dia baru usia 7 tahun tak tengok dah keluar darah mak dah suspend dah ya ha, dah macam risau sangat apa dah ini darah apa dah haid ke sebab dari segi hukum ya dari segi hukum apa dia darah itu bukan darah haid darah tu bukan darah istihadah tapi darah itu adalah darah fasad ya tak juga dinamakan darah istihadah kerana sebilangan ulama berpendapat darah istihadah ini hanya sesuai untuk kita namakan darah istihadah setelah Uh, seseorang itu didatangi haid yang pertama. Nah, uh, baru sesuai lepas tu kalau ada darah-darah tu dipanggil darah istihadah. Ya, tapi kalau tak belum, maknanya belum umur 9 tahun lagi, ya, darah yang keluar sebelum usia 9 tahun tu itu dikira ya dam fasad ataupun darah fasad, maknanya darah yang yang boleh masukkan darah penyakit juga darah yang yang rosak lah ya yang keluar daripada faraj seorang wanita. Kenapa 9 tahun? Nanti kita akan bincangkan sebentar lagi tentang usia ya paling awal seseorang wanita itu boleh didatangi haid. Jadi bila sebut tentang uh, darah haid ni, sahabat-sahabat sekalian ya anak-anak semua. Uh, darah semula jadi yang keluar daripada rahim wanita setelah sampai peringkat balik ketika dalam waktu sehat tanpa apa-apa sebab pada waktu-waktu yang tertentu. Ha, itu darah haid dari segi pengertian, dari segi syarak. Dan ada beberapa nama bagi darah haid. Ha, ini ustazah bagi tahu je lah. Ya. Ha, uh, maknanya kalaulah nanti baca-baca kitab ke ataupun terdengar-terdengar orang sebut ya sebenarnya darah haid ni ada beberapa nama yang disebut dalam kitab antaranya adalah yang paling masyhur sekali disebut sebagai al haid darah haid boleh juga disebut sebagai al irak ya ada juga disebut sebagai al tamthu ada juga disebut sebagai al dahku ada juga disebut sebagai al ikbar al i'sar Al-Tamsu, Ad daras al-firak ya yeah, ini darah-darah ya yeah, yang yang um, yang di apa ni nama-nama lain juga yang disebut uh, kepada darah haid tapi sangat jarang ya yeah, kita dengar yang paling masyhurnya adalah adalah tentang adalah nama haid itu sendiri baik sahabat-sahabat semua warna darah haid dan ciri-ciri utama Kenapa penting untuk kita mengetahui tentang ciri-ciri utama ataupun warna dan warna darah haid ni? Sebab bila sebut tentang darah haid ya istihadah ini memerlukan kepada istiqra. Istiqra ni maknanya adalah uh, penelitian. Ha, penelitian. Uh, kita kena bertanggungjawab sikit dan kita kena maklumkan kepada anak-anak perempuan kita, kepada wanita-wanita dalam hidup kita ni supaya biar tahu perkataan istiqra' maknanya apa? Biar bertanggungjawab untuk membuat penelitian atas darah yang keluar daripada daripada rahim kita tadi. Ya, kena buat istiqra' penelitian. Kenapa penelitian ni penting? Sebab kalau kita tengok ya ini ustazah bincang dengan sahabat-sahabat ustazah yang pakar-pakar dalam bidang fiqh lah, ya. Uh, salah seorang tu pernah bagi pandangan Al Fadilah ustazah Al Fadilah ustazah Fadilah juga nama dia ya. Dia kata apa kalau kita rujuk dalam kitab-kitab ya kitab-kitab fiqh ya daripada imam-imam terdahulu kita dapati perbincangan dalam bab haid ya bab istihadah ini adalah perbincangan yang asas yang umum ya uh, tidaklah terlalu terlalu apa Kak lang, terlalu complicated sangat ya tak adalah dihuraikan satu persatu kalau begitu kalau begini kalau begini kan uh, jadi apa kata sahabat ustazah tu ya yeah, dia orang yang yang baguslah dalam bidang fake ni dia kata apa dia ber, dia berpendangan berpandangan bila semua tu tak disebut dengan sangat uh, terperinci kan Maknanya apa? Maknanya perkara itu sangat luas ruang untuk untuk dikaji, untuk disesuaikan, untuk dilihat kepada uruf, kepada apa ni? kepada adat, kebiasaan yang berlaku kepada satu-satu masyarakat, ya kepada seseorang wanita, kepada usia wanita begini ha, tak sama kan? usia wanita muda dengan usia wanita macam ustazah tak sama dah dia punya apa dia punya uh, kebiasaan haid dan sebagainya ya yeah? jadi sebab itu penting kepada setiap wanita tu untuk istiqra untuk buat penelitian pada diri dia sendiri macam mana keadaan darah dia ya yeah? macam mana berapa lama kebiasaan dia dan nak buat istiqra ni pula ya yeah? Uh, adik kakak kat luar sana nak buat istiqrak ni kena tahu beberapa sifat ataupun ciri-ciri darah haid tersebut. Uh, sebab mungkin bagi orang yang sehat-sehat ya macam tak ada masalah semuanya berlaku yang normal kan itu senang tapi uh, kalau kena macam ada segelintir anak muda sahabat-sahabat kita ya yang masya-Allah datang haid sampai uh, 17 18 hari pun ada anuah ya. Uh, memang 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 ialah maknanya memerlukan kepada kepada pandangan hukum macam mana ni nak nak dikatakan ni yang mana satu macam saya bagi contoh kan ya dalam Instagram mas, uh, dekat dalam Instagram saya ada bagi contoh kalau wanita tu datang uh, lima hari haid dekat dia rasa tu haid datang lima hari tapi darah tu macam putus-putus datang sekejap lepas tu tak datang lepas tu sikit-sikit je macam tak mengalir pun macam ada sikit-sikitlah dekat pad tu kan ya Okey, dia pun macam confused, head ke tak head ni kan? Tapi dia dah tak tak, tak solat dah. Masuk hari ke-6 baru keluar betul-betul laju. Baru keluar macam darah head yang sebelum-sebelum ni. Maknanya dia dapat buat satu penelitian, satu ke lima hari tadi macam pelik darah tu. Tak macam darah head yang sebelum-sebelum ni. Tapi masuk hari ke-6 tu, ah, yang tu ya. Yeah yang tu macam darah haid yang sebelum. Tapi cuba bayang ya tuan-puan, kena hari ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, ke-10, ke-11, ke-12, ke-13, ke-14, ke-15, ke-16, ke-17, ke-18. Maknanya yang betul-betul keluar tadi dah nak masuk dah nak masuk berapa hari tadi? 13 hari kan? Kalau campur dengan lima yang tak berapa jelas tadi, itu dah masuk 18. Sekarang nak tengok yang mana ni? Yang sebenarnya haid yang ujung ke haid yang belakang? Ha, itu penting kita istiqraq. Ha, penting kita istiqraq. Ya? Jadi mari kita tengoklah macam mana warna darah haid dan ciri-cirinya. Adalah penting bagi seseorang wanita mengetahui warna darah haid dan ciri-ciri utamanya. Darah haid tidak bermula dan berakhir dengan satu sifat tertentu sahaja. Kadangkala berlaku perubahan warna dari satu tahap kepada satu tahap yang lain. Ya? Yang paling mudah untuk kita nyatakan adalah darah haid ni berwarna merah kehitaman. Ha, ya, bahkan ada uh, lebih mudah juga ya eh, kalau yang mengaj yang mengajar ni ustazah. Bukan usah nak menafikan yang mengajar fekah ustaz-ustaz ya, tapi ustaz-ustaz uh, pun bagus mengajar fekah fik wanita, tapi kita yang perempuan ni sebab kita melalui bahkan memang ada darah haid tu memang warna hitam betul tak Kak Lang? Ya, memang betul. Memang ada darah haid yang keluar tu memang warna hitam. Ha, jadi maknanya apa? Ada darah haid warnanya hitam. Ada darah haid warnanya merah kehitaman. Ya, ada ada warna darah haid warnanya keemasan. Ada darah haid warnanya coklat. Ada darah haid warnanya coklat kekuningan. Kemudian keruh kekuningan. Ha, itu yang kita sebut warna-warna ni kadang-kadang menggambarkan kepada fasa-fasa darah tersebut. Ha, biasanya yang yang pekat hitam ya, yang merah kehitaman tu pada awal-awal ya, awal-awal period, awal-awal datang haid dan yang hujung-hujung tu biasanya akan ada aa, mula keruh ya, coklat, keruh ha, dan sebagainya. Ha. Malah ia disebut dalam um, kalau kita tengok pada menurut ulama-ulama daripada apa ni uh, ulama Hanafi pula malah ada yang sampai warna tanah ada yang warna hijau ha, macam tu penelitian dia kalau dalam mazhab Syafi'i warna hitam warna merah warna keemasan dan merah warna kuning dan keruh ya yeah, dan dan ada juga warna uh, warna kuning putih yang keruh kita yang datang haid ni kita tahu apa yang dimaksudkan oleh para ulama ni. Ya? Ada satu perkara Ustazah mencelah kat sini sebab ramai juga orang tanya kan. Okey Ustazah, kalau keluar yang kuning-kuning keruh tu. tapi tak nampak dah warna warna darah. tapi dia kuning keruh. Ma, ya. Masing-masing boleh gambarkanlah untuk wanita macam mana. Faham maksud Ustazah. Okey. Yang ini ya eh, sahabat-sahabat sekalian, sampai pernah seorang seorang uh, seorang wanita di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai datang bawa ni, bawa bawa uh, kain ataupun uh, kain yang sudah ataupun kapas yang makna tunjuk, tunjuk darah haid kepada Saidatina Aisyah. Tunjuk. Ya sebab tak tahu ni ini masih haid ke atau macam mana. Dan Saidatina Aisyah kata jangan terburu-buru kan, ya. Uh, jadi maksud saya begini sahabat-sahabat sekalian Soal warna keruh tadi tu ini kena dilihat beberapa perkara Pertama apakah warna itu ataupun darah yang berwarna tersebut tu keluar selepas darah haid Maknanya selepas darah pekat tadi Ya, darah pekat merah-merah maknanya masih dalam tempoh haid tu lepas tu hujung-hujung tu keluar warna keruh ingatlah ya, eh? coklat kuning keruh kan kalau daripada haid tadi rentetan daripada darah yang banyak yang merah tadi kemudian diikuti dengan darah keruh kuning coklat tu maka itu diaktibarkan masih lagi haid. Sebab apa? Sebab dia start daripada darah tadi daripada darah, ya. Yeah? Maknanya kalau kita tengok tu yang yang senangnya masa saya belajar dengan satu dengan ustazah-ustazah lah, ya. Yeah? Tukgu Tok guru ustazah dia kata macam ni je. Kamu tengok tu kamu kata tu darah ke atau tak darah? Ha, ya. Yeah? Kalau kita kalau benda tu uh, memang kita tengok bukan bukan darah kan ya yeah? maknanya itu memang bukan darah haid lah. Tapi kalau kita baru baru turun darah yang banyak banyak ya yeah? beberapa hari dah kemudian diikuti dengan apa uh, yang coklat tadi tu kan ya yeah? warna warna kemudian warna apa uh, keruh kan. Jadi bila hujung-hujung tu itu memang memang masih lagi anti darah haid yang nak sampai betul-betul bukan darah haid tu macam mana ketika mana cecair ataupun uh, ialah cairan yang keluar daripada uh, faraj wanita itu adalah cai apa ni cecair yang sama seperti mana yang keluar kalau dia tidak haid. Okey, boleh faham sahabat-sahabat sekalian, anak-anak semua. Maknanya kalau memang keluar daripada masa haid tadi tu kan? Maka itu yang masih lagi kuning keruh tu masih antibas sebagai darah haid lagi. Ya, maknanya kita pun tengok ya masih eh, ini masih lagi ni ni hujung-hujung dia ni ya. Tapi kalau warna kuning tu ya kekuningan contohnya keluar bukan pada maknanya bukan waktu haid tadi. Tak ada pun darah haid yang yang merah-merah sebelum tu. Ni tiba-tiba je. Contoh kita dah haid dah bulan tu dan nak tunggu pula suci antara haid bulan tu ya dalam bulan tu nak, nak antara haid pertama dengan nak datang lagi haid tu belum sampai lagi 15 hari waktu suci tu tiba-tiba keluar macam warna uh, kekuningan ya uh, keruh yang itu ada yang itu tidak dikatakan sebagai darah haid uh, boleh nampak tak ta, anak-anak semua sahabat-sahabat semua nak tengok ni haid ke tak haid ni kan ya dan darah haid ni pula ya yang kita kata yang yang kita confuse ni yang keruh-keruh tu yang ujung-ujung tu kan dan warna kekuningan tu pula ya mestilah keluar ketika mana memang tempoh biasa haid kita datang ah ha, tu boleh ya kadang-kadang pada awal haid pun macam tu juga betul kan kak masa awal haid pun kadang-kadang bukan terus keluar merah kan dia macam eh ini haid ke tak head ni macam apa dekat kalau kita pakai panty liner ke apa kan nampak macam sikit je nampak lain sikit warna tu kan ha nampak lain sikit ha, siap dengan gaya tu ustazah tu ya a ha, macam lain sikit warna tu tapi itu memang memang hari yang memang sentiasa itulah lebih kurang tarikh datang haid maka itu boleh diktiban sebagai permulaan haid jadi penting istiqra ya untuk kita tengok mana kebiasaan kita ustazah kalau orang datang tanya ustazah pasal haid nifas pasal haid istihadah ni ataupun nifas sekalipun ustazah memang akan tanya 6 bulan sebelum tu. 6 bulan sebelum tu macam mana? Haid datang berapa bulan? Haid habis bila? Ya, yeah, haid macam mana? Kalau semua benda tak boleh jawab, sebenarnya susah juga kita nak buat istiqra kepada keadaan dia tu. Jadi kadang-kadang, ya, yeah, kalau dulu Za belajar dekat guru ustazah, sampai pesan, kamu semua ni kena ada calendar haid masing-masing. Kena ada calendar haid. Supaya apa? Baru dapat buat penelitian Baik. Itu dari segi warna dia. Adapun nabi menyifatkan juga haid tu dengan beberapa sifat lain seperti keadaannya yang pekat. Kedua, seperti terbakar akibat kepanasan. jadi masa mengalir tu kan dia ada rasa macam suam-suam. Uh, dia tak adalah mendidih ke apa. <laughs> ya yeah, macam ya yeah, betul ya yeah, dia ada rasa macam haba sikit ya yeah, kepanas uh, panas ya. Yeah. Dan ia keluar dengan perlahan ya. Yeah, dia bukan keluar uh, membuak-buak itu memang darah kalau kita potong apa kalau terpotong ni ustazah banyak ni ada ada lima ni terpotong pisau kat dapur ni kan kalau terpotong pisau tu darah tu mengalir macam tu kan ya tapi darah haid ni dia tidak mengalir seperti mana cairan biasa dia mengalir tu ambil masa dia keluar dengan perlahan ya yang ke, yang ke seterusnya yang keempat ia mempunyai bau yang tidak menyenangkan ya ditambah lagi dengan warnanya yang hitam dan ataupun warnanya yang hitam kemerah-merahan. jadi bila ada sifat-sifat uh, tadi tu uh, jadi kita boleh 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 buat satu penyelidikan. Ini ini rasa darah haid dah ni. Ha, ini darah haid dah. Khususnya kepada orang yang tak dapat menggunakan kaedah umum. Ha, ya. Kalau yang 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 normal memang memang senang, ya. Yang normal tak ada masalah apa-apa. Setiap bulan kena sekali haid contohnya kan, ya ataupun awal bulan dengan hujung bulan. Ya, aa, kena dalam 7 8 hari. Betul kan Kak Lang? Ya, kena 7 8 hari, tak ada masalah apa-apa. Nanti suci 15 hari, lepas tu uh, sampai 21 hari baru datang balik. Ini tak ada masalah, ya tapi bila berlaku kadang-kadang pada segelintir wanita yang sampai tak jelas ni ustazah ada ada saudara mara jugalah. maknanya kerabat ustazah juga yang memang memang ustazah aa, kena macam dia, jadi konsultan lah, ya aa, maknanya kena jadi runding merundingkan juga pada dia ni pasal haid dia kejat kan dah beritahu. tahu ya sampai sampai tahap ustazah minta tengok aa, tunjuk warna darah tunjukkan Ha, sampai tengok tu ya nak nak tengok macam mana hari pertama yang keluar hari kedua ketiga macam mana sebab nak tolong bantu benda ni kadang-kadang berlaku kepada seseorang sampai bertahun-tahun ya ha, benda tu kadang-kadang menyebabkan uh, emosi pun terganggu kan kat lang kan kalau kawan-kawan kena istihadah selalu kan jadi kena tahu jadi bila dia rasa eh darah yang keluar ni berbeza ni darah ni warna ni merah merah terang macam darah kita apa kita terhiris kat sini kan tengok darah dia macam mana kan orang kata merah cantik darah tu kan macam darah hidup kan uh, yang, jadi boleh buat beza dia ya beza pada darah-darah tersebut baik uh, itu tentang sifat darah baik permulaan hid seorang wanita Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ya di mana beliau telah berkata kami pernah keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan tanpa tujuan lain melainkan untuk menunaikan haji. ya. Apabila kami sampai di satu tempat namanya Sarif ya, nama sebuah tempat yang berdekatan Mekah sejauh kira-kira 10 batu, saya telah kedatangan haid. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menemui saya dalam keadaan saya sedang menangis. Nak buat haji, tiba-tiba Saidatina Aisyah radhiyallahu anha ya ummahatul mukminin ibu kita datang haid baginda bersabda mengapa dengan kamu ya adakah kamu kedatangan darah nabi tanya lalu saya menjawab kata aisyah ya baginda bersabda sesungguhnya ini adalah suatu urusan yang telah ditentukan Allah kepada wanita-wanita keturunan Adam oleh itu, kerjakanlah amalan yang dilakukan oleh orang yang menunaikan haji, kecuali jangan kamu tawaf di Baitullah melainkan setelah setelah kamu mandi. Nah, ini adalah uh, satu hadis ya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ataupun uh, peristiwa yang telah diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha yang menunjukkan kepada kita semua bahawa memang seorang wanita itu adalah satu perkara yang biasa apabila yang normal semula jadi apabila keluarnya haid seperti mana juga Ummahatul Mu'minin Aisyah radhiyallahu anha. Baik, sahabat-sahabat sekalian, ya tadi sudah cakap uh, apa usia yang paling awal kena haid. Ya, Jumhur fuqaha menyatakan bahawa usia yang paling awal adalah sembilan tahun. Ya, Sembilan tahun, genap sembilan tahun itu adalah usia mula-mula sekali kemungkinan seorang wanita itu akan didatangi haid. Ha, tapi tadi macam saya kata, tengok uruf juga, tengok pada apa? tengok pada satu-satu uh, tempat tu ya satu-satu bangsa tu mungkin kalau untuk orang Melayu jarang juga ya yang kena usia 9 tahun kan tak lang kan ya uh, kalau kita orang Melayu selalunya 12 ya 13 kan kalau awal sangat pun 11 tahun tapi untuk masyarakat Arab ya atau mungkin ada lagi masyarakat-masyarakat lain sebenarnya 9 10 11 tahun tu adalah uh, perkara yang biasa ya jadi yang 9 tahun genap 9 tahun itu adalah yang paling awal sekali kedatangan haid maknanya kalau keluar darah sebelum umur 9 tahun ya maka itu bukan darah haid itu dinamakan dam fasad usia putus haid pula bila usia putus haid okey usia putus haid ni uh, bila kita melihat kepada adanya perselisihan pandangan ya pada para fuqaha dalam bab usia tamat haid ni sebab kalau kita tengok golongan mazhab Hanafi mengatakan usia tamat haid adalah 55 tahun sampai 60 tahun. Fuqaha Maliki pula mengatakan 70 tahun. Ya, dan wanita yang berusia 50 hingga 70 tahun ya boleh jadi juga akan berakhirnya haid. Dan pada ulama mazhab Syafi'i usia tamat haid pula ya adalah 62 dua tahun. Ha, tapi bila kita lihat kepada pandangan-pandangan ini, sahabat-sahabat sekalian, jadi satu kesimpulan apa dia tidak jelas dan tidak dapat ditentukan secara tepat bilakah usia akhir, ya tamat ataupun usia putus head seorang wanita. Tapi kalau kita ambil yang mazhab Syafi'i tadi itu gambaran, itulah kebiasaannya kan ya, usianya adalah uh, sekitar 60 62 tahun. Baik. Sekarang kita tengok tempoh hid ya. Tempoh hid adalah sekurang-kurangnya haid ialah sehari semalam berdasarkan kepada istiqra, tadi dah sebut perkataan istiqra, ya. Dan juga kerana syarak menghubungkan kepada haid hukum-hakamnya. Okey, sekurang-kurangnya senang nak faham macam ni je, sekurang-kurangnya sehari semalam. Dan paling lama 15 hari 15 hari termasuk malamnya. Nah, iaitu paling lama. Ustazah pernah juga ya uh, mendengar uh, perbincangan kan ya yang kadang-kadang menyebut begini. Uh, sebenarnya dalam bab haid ni bukan mesti ikut 15 hari je. Uh, ada yang ada yang macam tu lah ya. Dan tak salah pun pandangan yang cakap macam tu. Ya mungkin dia melihat kepada kepada pandangan ulama-ulama fiqh yang lain ya. Tapi ni kita nak cakap pandangan dalam mazhab kita Syafie. Dan Ustazah melihat tuan-puan sekalian, bukan makna bila Ustazah melihat tu Ustazah lebih hebat pula daripada pakar-pakar Mazhab -pakar, Syafi'i. Tapi maknanya daripada Ustazah yang sangat lemah ni kan, tapi terasa apa dia? Terasa rahmat sangat dalam bab ini apa dia? Maknanya diberikan satu kemudahan untuk kepada kaum wanita ambil satu kaedah umum sebab ya kaedah umum ni sangat senang nak pakai. Sangat memberi kemudahan. Betul kan Kak Lang kan? Mudah kan? Paling kurang sehari semalam. Paling banyak 15 hari dan malamnya. Jadi kalau kita memang tak ada masalah apa, ya darah kita keluar normal apa semua. Jadi ini satu kiraan yang sangat mudah untuk membantu kita. ya Dan itu adalah uh, yang kita faham dan kita pegang juga, juga dalam mazhab syafi'i tapi kalau ada kes-kes yang tertentu yang lain sikit daripada kebiasaan yang selalu kadang-kadang melibatkan ya istihadhah dan sebagainya mungkin ketika itu kita boleh rujuk kepada pandangan-pandangan dalam mazhab yang lain sebab apa sebab kita tak mau terlalu apa uh, pada ketika itu untuk orang lain tadi yang ada masalah-masalah special case kita kata kita tak nak memberikan maknanya Kesukaran kepada dia juga Macam mana ni Kalau ikut kaedah Ya Kaedah ni Maknanya macam tadilah Contoh yang saya bagi ya eh? Dia tak yakin Yang dia yakin Apa dia Yang lima hari awal tadi tu Bukan head rasa Sebab lain macam Keluar dia Ya Jadi ketika tu Apa dia nak buat Dia yakin Hari ke enam Sampai hari ke Hari berapa Kak Lang? Lima dah dapat dah Sampai hari ke Empat belas ya Sampai hari ke sepuluh kan Ya 5 campur nak jadi 15 tu apa? Tak <tulang> kira 6 campur 5 dah 11 kan? Ha, lepas tu tinggal 4 hari lagi kan? Ha, maknanya dah hari ke-9 dah ni yang dia yakin tu. Ha, yang itu darah haid dia kata. Jadi maknanya apa? Yang dia tak solat 5 hari yang sebelum tu, dia dah tak yakin dah tu darah haid. Sebab dia nak lajak lagi ni, nak lajak. Kan? Maka yang 5 hari dia tak solat tu nak buat macam mana? Dia kena qada yang tu. Kenapa dia jadi macam tu? Sebab dia lebih yakin hari yang ke-6 bermula kiraan darah haid tadi kenapa? Itulah sifat dia, itulah warna dia, itulah kebiasaan dia. Tapi dia dah silap faham tadi masa hari pertama sampai ke-5. Dia dah tak solat sebab dia menyangkakan itu haid. Nampak tak tuan puan? Jadi apa dia kena buat? Anak kita tu kalau kena kat anak kita dia kena qada balik yang nombor satu hari pertama tadi sampai hari kelima sebab dia dah tak yakin tu haid. Yang dia yakin haid apa dia? Hari ke-6 sampailah daripada hari ke-6 tu sampailah kiraan. Maknanya hari ke-6 tu jadi hari pertama untuk dia yang dia yakin sampai habis 15 hari. Ha, nampak masa umi tu kan? Ya, nampak ya eh, tuan puan sekalian. Ha, jadi ada pun asas tadi kita kena pegang lah. Ya, itu memang itu dalam mazhab syafi'i menyatakan tempoh haid yang paling lama adalah 15 hari dan malamnya. Okey. Baik, ada soalan Anwar? Hmm, ada soalan tak okey ustazah nak bagi sikit uh, apa ni uh, kefahaman ya kepada sahabat-sahabat sekalian Tent tentang uh, orang yang orang yang apa ni yang <coughs> uh, dia dah dah habis dah hide dia okey dengan baik-baik ya dah habis dah hide dia contoh hide dia habis Maknanya memang dah berhenti dah. Macam mana cara dia nak tengok ya eh? darah haid tu dah tak ada? Bila kita nak betul-betul yakin darah haid kita tu dah tak ada, sahabat-sahabat sekalian, ini memang ustazah syorkan sangat kepada ya puan-puan uh, semua ambil kapas. Itu yang paling yang nampak sangat jelas lah ya. Yeah? Maknanya kita dah bersihkan tadi kan. Kita dah buang air apa semua. Contoh pukul 3 tu tengok memang ada lagi dekat pack tu macam ada sikit-sikit je lagi kan. Keruh-keruh macam tu kan. Okey, lepas tu uh, ataupun pagi tadi kita tengok dah keruh-keruh sikit ada lagi. Lepas tu kita bersihkan, kita bersihkan, kita pun uh, dan memang kebiasaan kita hari ke-8 dah habis dan itu adalah hari ke-8. Contohnya ya, itu memang hari ke-8. Kemudian kita nak yakin lagi bila petang tu kita ambil uh, kapas dan kita kenakan, ya, lalukan dekat bahagian faraj tu untuk lihat Uh, keadaan cecair yang ada kat dalam tu kita akan dapatlah tengok result dia apa. Kalau tengok memang dah bersih ya. Makna warna tu bukan lagi warna yang kita sebut pada awal tadi memang itulah warna yang tak ada lagi dah gambaran macam darah dah. itu adalah warna cecair yang sama macam kalau kita tak datang period. Maka ketika itu memang dah boleh mandi dah. Ya, yeah? okey. So saya bagi contoh tadi katalah Uh, kita pun mandilah, mandilah pukul lima setengah uh, ya, mandi wajib kan pukul lima setengah. Lama lah melihat air kan ya. Jadi lepas tu kita pun nak solat asar, kan tu masih lagi waktu asar kan. So kita solat asar, betul-betul solat asar dekat-dekat nak masuk maghrib dah. Dekat-dekat nak masuk maghrib. Kira-kiranya kalau kita solat asar dapat satu rakaat. Masuk rangka kedua, azan maghrib. Jadi dikira tak solat asar tu Kak Lang? Kalau solat satu rakaat je dapat, lepas tu masuk maghrib. Kira tak solat asar tu? Dikira itu sebagai solat asar. Dia dapat, dia dapat solat asar tu. Sebab apa? Sebab dia dapat rakaat dalam waktu tersebut. Saya dapat satu rakaat dalam waktu tersebut. Kalau ini yang berlaku, dengar ya kakak-kakak, anak-anak semua. Kalau ini yang berlaku, maka dia wajib qadak solat yang boleh dijamakkan dengan asar. Solat apa boleh jamak dengan asar? Solat apa? Solat zuhur. Solat zuhur tu dia wajib qadak. Ya, ha, yeah. sebab tu saya kata tadi Walaupun makcik-makcik, akak-akak yang dengar Dah menopause tapi tengok balik Macam tu tak kita buat dulu ha. Sama juga kalau isyak ya dia betul-betul dapat prees dan dia check apa semua lepas tu uh, darah tu lepas tu dia mandi dapatlah satu rakaat satu rakaat sebelum masuk subuh tu nak sembahyang isyak ni ya masuk ustazah tu tak mestinya dia semayang, uh, dia solat tu uh, solat isyak tu hujung waktu kalau dia solat isyak elok-elok empat rakaat kan katalah solat isyak pukul 9 malam itu pun samalah uh, kena lah qada dia punya dia punya solat maghrib sebab solat maghrib boleh dijamakkan dengan isyak tapi maksud ustazah tu paling had yang paling maksima maknanya apa? Dia hatta dia solat tu dia solat tu dapat serakaat eh, je dalam waktu tu tetap dia kena qada dengan dengan waktu solat dengan solat yang boleh dijamakkan dengan dengan solat yang dia semayang pada waktu setelah dia setelah dia mandi wajib tadi. Ha, boleh nampak ya tuan-puan saya bagi contoh dah tadi kan ya. Ha, saya bagi contoh tu. Okey, soalan contohnya. Ustazah dia sebenarnya dah habis dah, dah kering dah daripada daripada dia nak pergi kerja tu dia tahu dah dah habis dah head dia. Ha, ini sangat selalu berlaku juga Anwar. Dia dah, dia dah tahu dah head dia dah habis dah, ya. Yeah? Tapi dia nak pergi kerja dan dia tak nak basuh rambut. Ada juga orang macam tu kat lang Ya eh? <laughs> dia tak nak basuh, dia tak nak mandi wajib, kalau mandi wajib nak kena basuh rambut beria lah apa dia pun dah lewat nak pergi kerja ni. Jadi dia pun menangguhkan mandi wajib. Pergi kerja macam orang tak bersalah. Ya, lepas tu balik. Balik mandi waktu asar. Dan dia kata, ataupun mandi waktu isyak. Kan, mandi waktu isyak malam tu. Dah balik kerja apa semua, dah makan malam, baru dia mandi wajib. Apakah dia hanya perlu mengkodok solat maghrib saja? Sebab ambil asas tadi, oh kalau kita mas, mas bayang waktu isyak, kita kena kodoklah dengan solat yang sebelum tu. Di sini jawapannya tidak. Dia kena qadak daripada daripada zuhur, daripada subuh, daripada asar tadi. Kenapa? Sebab dia sebenarnya telah menangguh-nangguhkan mandi mandi wajib. Okey, boleh faham ya? Ha, ini kita cakap tadi yang mula-mula tu bagian tidak menangguhkan yang memang betul-betul. Okey, dah habis dah ni nak solat. Dah habis dah ni nak mandi wajib. Dia pun solat asar. Maka wajib dia qadak sekali, Solat yang dapat dijamakkan dengan asar iaitu, iaitu zuhur Kalau dia solat pada waktu apa? Pada waktu isyak Maka wajib dia Kodok uh, uh, solat yang boleh Dijamakkan dengan isyak Iaitu solat maghrib uh, Kalau dia mandi wajib waktu maghrib pula Perlu tak dia jamakkan uh, Perlu tak dia kodokkan zuhur dan asar Tak perlu Sekiranya dia tidak Memang tidak menangguh-nangguhkan mandi wajib jadi boleh nampak eh tuan puan sekalian. Dan termasuklah yang kita nak qada solat ni bagi yang macam ni. Ha, cuba dengar baik-baik. Kita datang haid, datang haid dalam keadaan um, waktu Zuhur dah masuk. Saya bagi contoh je eh, waktu Zuhur dah masuk dah. Masuknya waktu Zuhur tu pula, katalah Zuhur masuk pukul 1.20. Kita solat Zuhur pukul 2. Ya. Yeah? Tapi uh, bukan solat zuhur pukul 2 1.20 masuk zuhur Kita datang haid pukul 2 Agak-agak kena kodok tak nanti solat zuhur tu ha, Cuba Anwar jawab Kak Lang kena kodok tak Kak Lang? Okey ya, eh. kena kodok solat zuhur tu Sekiranya penangguhan semayang tadi tu ya Bukan kerana sesuatu uh, Apa ni, sesuatu keadaan yang yang sangat uh, penting Ya yeah, maknanya dia sengaja-sengaja je kan Sembayan zuhur pukul 3 Ya yeah, sembayan zuhur pukul 3.30 uh, Datang haid Jadi zuhur tu kena dikodok Dia kena kodok sekiranya macam ni Di, Dianggarkan Sempat untuk solat Zuhur empat rakaat tu Secara yang paling ringkas Jadi andai kata Masuk zuhur yeah, Masuk zuhur Tengah orang azan tu datang haid, agak-agak kena kodak tak zuhur tu? Tak perlu kodak. Kenapa? Sebab baru sangat masuk zuhur. Kalau aktibar seseorang tu nak solat zuhur, paling rengkah empat rakaat pun, takkan habis lagi. Maknanya datang haid dulu. Ha, boleh faham tak Kak Lang masuk Umi? Hmm. Kalau Kak Lang faham, insyaAllah mudah-mudahan orang faham juga. Maka yang itu tak payah kodak lah. Tapi kalau sempat empat rakaat untuk zuhur ya, sempat empat rakaat, yang dilakukan secara ringkas maka kalau datang haid kerana dia melewatkan tadi maka nanti bila dia dah dah bersuci dah mandi wajib ya dah angkat hadas tuan-puan sekalian maka antara solat yang dia kena qada adalah solat zuhur tu tadi. Ini contoh za buat solat zuhur, demikian juga pada solat-solat yang solat-solat yang lain. Okey. Apa soalan dekat Lang? Baik, uh, boleh tak seorang wanita Uh, masuk masjid. Ha, ini banyak eh. Banyak sangat uh, orang yang tanya ni Anwar. Ya kadang-kadang kan. Kadang-kadang ini dah cerita terang-terang lah kan. Ya? Jadi, jadi konflik tau dekat masjid-masjid. Grup ni tak join grup ni. Kenapa? itu grup yang pegang pergi apa boleh masuk masjid waktu waktu period waktu haid. Ha, ha sampai jadi macam tu tau. Ya, jadi okey ustazah nak huraikan biar kita jelas ya, jelas um, nanti kalau nak nak rujuk balik tengok balik YouTube ni insya-Allah ya bagaimana hukum seorang wanita haid masuk ke dalam masjid. Baik. Dia ada dua hukum. Ha, ya, yeah? ada dua hukum. Jangan gaduh-gaduh. Ya, yeah? ada dua. Tak susah pun nak ingat. Insya Allah, dua hukum. Yang pertama apa dia? Pandangan daripada jumhur fuqaha. Bila sebut jumhur fuqaha, maknanya majoriti ahli-ahli fiqah. Majoriti ulama-ulama fiqah. Eh yeah? Pertama, pandangan dia jumhur fuqaha mengharamkan wanita dalam keadaan haid masuk dalam masjid ya duduk lama dalam masjid ke duduk sekejap ke i'tikaf ya, duduk masjid tu ya bukan melintas ya melintas lain duduk masjid tu ya maka jumhur fuqaha mengatakan hukumnya adalah haram ini disebut dalam kitab al-mughni ya dalam al-majmu' syarah uh, apa ni muhaddab pun disebut ya maknanya memang memang diharamkan okey jelas ya nanti dulu kita ada pandangan yang kedua ya berdasarkan tadi hujah golongan yang pertama jumhur fuqaha ni berdasarkan kepada surah an-nisa ayat 43 Ha, begitu juga hadis daripada Ummu Atiyah di mana dia telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami para wanita bujang dan yang memakai purdah agar keluar pada dua hari raya dan baginda menyuruh wanita-wanita yang haid untuk menjauhi tempat solat kaum muslimin. Jadi ni ada hujah-hujahnya ya. Okey. Ha, tapi kalau nak lalu je nak ambil barang contohnya kan nak lalu di sana pernah berlaku pada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha di mana Nabi SAW berkata kepada Sayyidatina Aisyah, ambilkan aku tika daripada masjid. Sayyidatina Aisyah pun jawab, aku dalam keadaan haid. Nabi pun jawab balik, haid kamu bukan kat tangan. Ah, ha, ya, maksud dia apa? Maknanya setakat nak ambil nak ambil apa? Nak ambil barang, nak melintas ya itu dibolehkan ya tetapi tetap kena ada syarat ataupun syarat ciri tahafus maknanya menjaga supaya tidak mengotori masjid supaya dijaga tidak mengalir ya dan sebagainya. Jadi nampak tak pandangan pertama apa dia sahabat-sahabatku jumhur fuqaha mengatakan haram seorang wanita tu masuk dalam masjid. Pandangan yang kedua Pandangan yang kedua ada ulama yang mengharuskan wanita masuk ke dalam masjid. Antaranya ialah Imam Al-Muzani yang dia merupakan beliau merupakan anak murid kepada Imam Syafi'i sendiri. Dan ada salah satu pandangan juga daripada Imam Ahmad, ya daripada Ibnu Hazm Al-Andalusi, ya. Ha, ada pandangan yang mengharuskan tapi ingat ini bukan pandangan jumhur fuqaha ya dan mereka ada dalil juga ada sandaran juga iaitu dengan merujuk kepada hadis nabi lakukanlah apa yang diperbuat oleh seorang yang berhaji kecuali jangan engkau tawaf di Kaabah Ha, ya Jadi seolah-olah Boleh je nak masuk masjid Asalkan tidak tawaf Ini pandangan yang kedua Yang mengharuskan Jadi sekarang ni Kita nak buat macam mana ni Tuan-puan sekalian Ni ada dua pandangan ni Jumhur fuqaha kata haram Ya dan ada juga pandangan Beberapa ulama' yang mengharuskan Ya maka Kita cadangkan beginilah Ni ya, kita cadangkan Ya yang lebih uh, Tepat Ya yang lebih baik Yang lebih selamat Untuk kita pegang Ya dengan meraihkan uruf, suasana, ya, keadaan kita semua, maka kita pegang pendapat jumhur fuqaha. Apa dia? Yang mengharamkan wanita masuk. Kecuali, ya, maknanya nak diambil kira dengan paling kedua tadi, kecuali sekiranya ada keadaan-keadaan yang terlalu mendesak. Ha, jadi bila nak sebut mendesak ni kena kena ikhlas lah, kena jujur lah jawab mendesak tak mendesak. Ya kadang-kadang ada orang minta maaf cakap tuan-puan sebab ya sikit sebanyak kan uang kan bila uh, ustaz melibatkan diri dengan masyarakat memang macam-macam jenis ada ada jenis yang suka nak ambil mudah suka nak ambil mudah ha, maknanya dia kata apa alah boleh je ada je pandangan yang kata boleh memang ada pandangan kata boleh tapi tengoklah juga satu jumhur fuqaha kata haram ya yang kedua yang kita ni apa masalahnya apa uh, bermudah-mudah maknanya tak maknanya tak ada pun sebab-sebab yang apa yang terlalu penting pun dia memang jenis ambil mudah selama masuk masjid. Ini berlaku, berlaku. Lepas tu dah masuk masjid dengan kuliah, duduk kat depan, duduk kat depan ni. Ni tempat imam ustazah duduk. Kan? Yang ni muslimat yang dengar ceramah duduk depan sekali bila tiba time solat dia kata akak uzur. Dah makcik-makcik yang ni pula ya. Eh? Eh dia uzur masuk masjid, mau dialau kat makcik-makcik yang pegang jumhur kahak ni kan? Ya. Dah mendatangkan fitnah, betul tak? Ha, jadi sebab itu kalau tak ada apa-apa sebab yang betul-betul mendesak, ya ah uh, tanya ustazlah. Memang kita peganglah pandangan ah uh, jumhur fuqaha tadi memang tak boleh masuk dalam masjid. Tadi anak saya tanya nak belajar. Ini pun ada soalannya daripada sahabat kita nak belajar. Nak belajar pun kena tengok juga sebab pada zaman IT ni ni sekarang ni kita belajar kat mana ni? <laughs> ya, mana zaman sains dan teknologi lebih-lebih lagi insya-Allah kemudahan untuk mendapat ilmu tersebut mungkin kita boleh dapat melalui apa Anwar? Macam yang berlaku sekarang lah, online, kelas online. ya ha, Kita pancarkan, maknanya boleh tengok kat mana-mana live, Facebook dan sebagainya. Ataupun bab yang ustaz, ustazah tu nak ajar. Kita ni period tengah heavy ni, ataupun memang kita tengah period. Kita pun tak boleh nak masuk dalam masjid kan. Tak apa, kita datang hari lain, hari kita bersih yang kita boleh belajar sebab insyaallah tajuk tu ada lagi masjid lain akan ajar, ada lagi ustaz lain akan ajar, ada lagi ustazah lain akan. Ajar. Kan banyak alternatif tu. Ya ataupun kita duduk dekat luar masjid. Insyaallah kebanyakan sekarang semua pakai pakai speaker, pakai mic. Ah ha, kat luar masjid tu pun boleh boleh dengar. Jangan masuk dalam masjid. Kalau itu kalau kita maknanya merujuk kepada pandangan jumhur fuqaha tadi tapi ada ketikanya ada keadaan yang kita boleh orang kata apa uh, kita boleh switch lah telfit, ya, kepada pandangan yang kedua asalnya memang kita pegang pandangan pertama jumhur fuqaha tapi ada ketikanya kita uh, pergi kepada pandangan yang kedua tadi ketika mana ada keadaan yang sangat mendesak saya bagi contoh ya tuan puan sekalian saya nak bagi Yelah kita memahamilah juga beberapa perkara Kadang-kadang um, macam ni Terutama bagi para asatizah Ustaz, uh, ustazah-ustazah Ya yeah. Kelas tiap-tiap minggu kat masjid Betul tak Anwar? Ah, ha, kelas tiap-tiap minggu kat masjid Ni ustazah-ustazah muda kan Maknanya masih datang period lah Masih datang haid Tapi tak pernah miss datang kelas Kan tak pernah miss datang kelas Masuk sokmo dalam masjid Kat ruang masjid tu jadi mungkin timbul pertanyaan juga eh. Tak haid dah ke ustazah ni? Ya putuh haid dah ke? Kalau dia pregnant dia tak datang hate lah. Ya ini pregnant pun tidak. Ustazah cakap ni bukan reka-reka ya tuan-puan sekalian tapi ini benda-benda yang ditanya oleh masyarakat ya yang di kadang-kadang dipersoalkan oleh segelintir ya. Jadi ada keadaan, saya bagi contoh ya, ada keadaan. Kalau ustazah lah, kalau ustazah Kadang-kadang kalau kuliah-kuliah yang bersiri tu kan, contoh eh, bagi saya bagi nama masjid terus, masjid Tamanta. Tiap-tiap hari Isnin. Tiap-tiap hari Isnin, hampir setiap minggu. Tapi akan ada lah sekali-sekala saya tak datang. Yang datang adalah yang tak pernah datang haid. Ustaz, ya? suami ustazah. Dia gantikan. Ataupun kadang-kadang kalau saya tak boleh, ada penceramah lain. Minta tolong gantikan tapi takkanlah kita nak buat announcement kan sebab so, tak dapat datang ya, sebab hide, kan jadi tak perlulah cuma kita bagi tahulah keuzuran tu kepada uh, person in charge je kan ya tak payahlah person in charge nak buat announcement kepada semua audience, kan ya cuma bagi tahu ustazah uzur jelah uzur tu banyaklah banyak maksud dia mungkin maksud sakit mungkin uzur syar'i yang ni tak boleh masuk dalam masjid jadi ada masanya ustazah uh, memang memang pegang memang pegang yang jumhur fuqaha kata tak boleh masuk sebab apa kita pun tahu heavy kan kita punya apa kita punya darah kan kita tak sedar hati nak masuk nak duduk mengajar ya yeah. tapi pernah ya yeah, tuan puan sekalian ustazah pergi satu tempat uh, bila sampai kat tempat tu ya yeah, kami kami bertiga ya yeah, bertiga semua perempuan ya yeah, bertiga jadi uh, bila ustazah Uh, datang haid dah sampai dah sampai kat negeri tu Ustazah kata uh, berdua, dua orang je lah ya sebabnya Ustazah datang haid ya jadi Ustazah pun kemudian dimaklumkan oleh uh, maknanya Ustazah lagi seorang ya dia kata saya pegang dalam keadaan ini boleh masuk masjid ambil kepada tadilah yang harus tadi uh, sebab uh, apa ni kita jemputan maknanya dijemput kan untuk memenuhi jemputan tersebut tapi dengan menjaga beberapa syarat. Ni kata ustazah tadi, ya. Yeah. Menjaga beberapa syarat apa dia? Pertama mestilah uh, mesti dalam keadaan tahafus jaga. Maknanya benda tu uh, darah tu dijaga jangan sampai jangan sampai uh, orang kata bocor kan dekat kerusi ke dekat masjid tak. Jaga. Maknanya darah tu dalam keadaan tak heavy, mungkin dekat dekat nak habis, ya. Yeah? Okey. Uh, kemudian uh, menjaga juga supaya tidaklah bagi tahu nak jaga fitnah juga sebab kita sekarang ni pegang benda yang ben, uh, pandangan yang bukan jumhur ya dan tak biasa pun kat tempat kita jangan pula sedap-sedap pergi announcement uh, saya ni tengah head ni tengah head uh, ya yeah? jadi maknanya di kalangan kami para ustazah pun maknanya berbincang berfikir macam mana ya dan ustazah tadi tengok macam yang saya bagi contoh tadi, satu tu kata apa, saya pegang, saya terpaksalah pegang juga pada satu-satu ketika kalau misal kata terlalu apa, terlalu mendesak. Ha, tapi dalam konteks tadi, Zah kata kami bertiga kan, kami bertiga, maka Ustazah pun tak, tak hadir pun tak masuk pun tak apa dah cukup dah dua orang lagi tu. Ha jadi nampak tak sahabat-sahabat sekalian ya kita kena faham macam mana macam mana apa ni hukum dia tu. Jadi kita tahulah macam mana. Ya soal nak terus pegang yang pandangan harus ke kan ataupun kita bersama dengan pandangan jumhur fuqaha tadi tetapi andai kata ada satu keadaan yang sangat mendesak So kita pun terpaksa ya ataupun kita pun pindah kepada pandangan yang mengharuskan tadi itu semua tengok pada ya keadaan ataupun ya bergantung kepada keyakinan ya masing-masing. Ha, jadi boleh jelas ni ya, pandangan macam mana pandangan ustazah terhadap wanita-wanita nak masuk masjid dalam keadaan dalam keadaan haid ya duduk kat luar masjid tu. Ya duduk kat luar masjid. Uh, pernah juga ustazah program dekat satu masjid memang cakap awal-awal dah kalau dah dah datang period contohnya ya 2 3 hari sebelum tu dah cakap dah boleh tak kita pindah buat dekat dewan dah kita tahu masjid tu ada dewan pindah buat dekat dewan kenapa bagi tahu ha, bahkan ada penganjuran cakap ustazah boleh je buatlah masjid dikatakan sebab ada yang buatlah masjid je ah ha, itu bergantung itu bergantung kepada Ha, macam mana kita nak pegang ha, hukum tersebut ya kalau tengah heavy apa semua memang ustazah memang mengambil kira yang pandangan jumhur tadi ada tempat lain kita pergi buat kat tempat lain ya wallahu a'lam berapa minit dah anwar ya yeah? okey ada lagi satu soalan mana tadi soalan kan Okey, ini soalan terakhir lah ya. Yeah. Bagaimana tentang seorang wanita yang dia uh, haid tapi dia nak baca Quran? <laughs> ini okey sekarang tadi Ustaz bagi ada ada dua orang kan ya eh, yang yang jadi jadi murid kat depan ni eh. sekarang bukan dua orang ya ada tiga orang ada tok guru yang dengar sekali ni Ustaz nak cakap macam mana ni ya yeah. tentang uh, hukum wanita yang baca Quran dalam keadaan haid Okey, mari kita tengok apa jawapan dia insya-Allah. Yang pertama, kita tengok dalam masalah ni ada dua pandangan. satu pandangan yang mengharamkan membaca al-Quran dalam keadaan haid. Ini saya jelaskan dulu. Dan pendapat ini adalah pendapat jumhur fuqaha. Ya, yang mengharamkan seorang wanita yang dalam keadaan haid membaca al-Quran. Ya? dan pandangan yang kedua adalah pandangan yang mengharuskan maknanya ya kalau tengok pada pendapat ulama Malikiah ya mengikut rubayat yang sahih dibolehkan untuk seorang wanita yang dalam keadaan haid untuk dia membaca al-Quran bagi tujuan mengajar dan juga tujuan belajar itu dalam pandangan yang mengharuskan tadi bagi tujuan apa mengajar dan juga bagi tujuan belajar nampak tak tuan-puan sekalian dua tadi pandangan jadi sekarang ni nak buat macam mana? Ha, kita nak pegang yang macam mana? Okey, pertama, ada wanita, ya, wanita dalam keadaan haid, dia baca ayat Quran tapi diniatkan dengan niat zikir kerana itu adalah ayat-ayat Quran yang memang menjadi zikir dia seharian. Ya, memang dia baca selalu. Ya, contoh dia selalu sebelum tidur baca apa? Surah apa Kak Lang? Surah Al-Mulk, Surah Al-Waqi'ah itu dah jadi amalan dia, dah jadi zikir dia ataupun kita baca doa. Ya, doa pendinding daripada syaitan, ambil daripada Quran. Ya, kita baca doa yang dah jadi amalan pun ambil daripada Quran. Jadi dengan niat zikir, dengan niat doa tadi, maka itu memang tidak jadi masalah. Ya, itu memang dibolehkan. Ha, tapi yang kita kata ni apa dia? Tak, ini memang niat nak baca Quran. Nah tadi bagi kepada dua satu pandangan yang mengharamkan dan satu lagi pandangan yang mengharuskan. Tetapi dekat sini kita kena tengok ya apa dia bagi seorang wanita ya yang dia memang aa uh, Mengajar Al-Quran, menghafaz Al-Quran, ya, dia perlu untuk mengingat Al-Quran, dia perlu untuk mengulang Al-Quran, dia perlu untuk menambah hafazan Al Quran, dia dengan Al Quran. Yang ini tuan puan sekalian, ya memang, ya seharusnya untuk untuk tidak menyusahkan wanita tersebut ya untuk memudahkan urusan wanita tersebut memang pegang dari segi hukumnya apa dia ambil hukum yang harus harus untuk baca Quran dalam keadaan haid ketika mana dia belajar atau ketika mana dia mengajar dia menghafaz dia nak mengingat maka ambillah hukumnya hukum yang harus ya Ha, tapi kalau ada yang kata, Ustazah saya nak baca Al-Quran, saya nak pegang yang harus, saya nak baca quran Itu terpulang kepada masing-masing Sebab memang ada dua pandangan Dalam bab ini, tapi kalau kita melihat Ataupun kita bersandar, kita mengikut Kepada pandangan jumhur fuqaha Wanita yang dalam keadaan Haid, ia adalah haram Dia baca Al-Quran Jadi, ha, kalau tanya Ustazah lah, Tuan-puan, sekarang Ustazah lebih suka ya, Kita ambil, kita menyesuaikan Dengan hukum hakam tadi Kalau tidak ada Uh, apa ni macam bukan untuk mengajar bukan untuk belajar kan uh, kita tak baca Quran masa kita haid. Ya, kecuali yang memang jadi zikir ataupun kita boleh baca zikir-zikir lain, tasbih, tahmid, takbir dan sebagainya. Jangan pula time haid lah, datang semangat nak baca Quran. Ya, ha, Kita ambil kira pandangan daripada jumhur fukaha tadi, bahawa haram wanita dalam keadaan haid tu baca Quran. Tapi ingat, di sana ada pandangan yang mengharuskan. Jadi ada keadaan-keadaan, mungkin seorang wanita tu nak baca Quran dalam keadaan masa dia haid, dan dia bersandarkan ataupun dia merujuk kepada pandangan yang mengharuskan maka tak bolehlah kita kata oh dia salah oh dia silap lepas tu kita pun jadi apa jadi uh, dia ni geng lain dia ni klik lain tak ya ini benda-benda ni tak sepatutnya menjadi sebab ya perbalahan di kalangan masyarakat sebab apa sebab pandangan tu jelas ada pelbagai pandangan bahkan di sinilah kita melihat kepelbagaian pandangan itu, ya kadang-kadang mungkin untuk seseorang tu tak perlu, kan? Perlu pegang yang satu aja kan? Tapi kepelbagaian pandangan tu kadang-kadang menjadi satu kemudahan kepada pihak-pihak yang lain yang kadang-kadang mereka dalam keadaan, ya, keadaan yang mendesak dan sebagainya. Okey, sahabat-sahabat sekalian, ya insya-Allah kita akan bertemu lagi pada masa yang lain dalam fik wanita. Terlalu banyak yang nak dibincang, memang Memang panjang lebar lah cerita pasal haid tak habis-habis lagi ni. Ya, tak dan lagi nak jawab kakak-kakak yang makan pil hormon. Ya, cek darah dah beritahu dah kita ni dah putus haid. Tapi bila makan pil hormon datang lagi haid tu nak kira haid ke tak kira haid. Itu tak jawab lagi. Ya, insyaAllah pada masa yang akan datang ataupun jawab terus bagi masa seminit lagi. Ya, uh, kalau itulah keadaan dia keluar darah haid itu boleh diantibarkan sebagai darah haid. Dia mengambil uh, apa ni uh, kias kepada kalau seorang wanita makan pil hormon sampai keluar ma makan pil hormon untuk keluar susu kan dia ambil anak angkat kan dia ambil bayi anak angkat jadi keluar susu tu bukan dengan sebab dia mengandung anak tu bukan sebab dia melahirkan tapi dengan sebab dia makan ubat tadi kan makan pil hormon tu keluar susu dan diterima diterima pakai kalau kenyang anak tu lima kali kenyang maka diterima itu sebagai anak susuan mengambil kias kepada yang tadi tu tuan puan sekalian maknanya apa kalau dia makan pil hormon kemudian dia keluar darah haid padahal sebelum ni doktor kata dia dah menopause ya jadi boleh diterima pakai bahawa itu juga adalah darah haid dengan mengambil kira kias yang tadi tu ha ya faham kan tuan puan sekalian boleh dikira sebagai darah haid ya mengambil kira kias tadi tu sebab apa Walaupun darah haid tu bukan datang dalam keadaan yang betul-betul normal macam sebelum ni, macam sebelum dia menopause. Tapi dengan sebab ubat-ubatan tu juga menjadi sebab kitaran tu uh, datang balik semula seperti mana sebelumnya kalaupun tidak tepat seperti mana sebelumnya tapi dia menyebabkan proses tu juga berulang dan berlaku jadi darah yang keluar tu boleh diantibakan sebagai darah haid wallahu a'lam Ya, Insya Allah kita jumpa lagi pada masa yang lain. Ya, anak ustazah pun dah catat dah soalan-soalan daripada tuan puan mana yang sempat jawab dah jawab dah. Ya, yang belum jawab lagi Insya Allah pada masa-masa yang akan datang kita akan cuba jawab. Terima kasih semua. Astaghfirullahalazim. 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 Laiwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruang kecil ini Hatiku tenang luar biasa Di sudut sunyi ini Mihrabku menuju Mihraj Di sini ku sedar diriku Ku kenal Tuhan yang satu Pahitnya dosa Manisnya taubah Semua rasa bersatu Mihrabku Betatanku Mihrabku Perjalananku